Mat Fizi, yeah. Selamat pagi. Okay, sekarang ni kita berada di musim SPM. Okay. So, kita nak bagi task untuk Mat dengan Fizi untuk jawab periksa soalan-soalan SPM. Oh, sebab tu kita kena pakai baju sekolah ni? Betul. Masalahnya saya nampak macam pelajar sekolah. Saya? Yang sebelah ni macam makcik ke sekolah. Kita nak bagi soalan bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris, Ji. Yeah. Boleh meniru kan, cikgu? Tak boleh meniru. 5 minit dari sekarang. Senang. Huyuh, cikgu tembok, cikgu. Senang, benda mudah. Tak sihati ke ya. Cikgu, mengganggulah. Baca slow-slow sudah. Kita periksa ni. Saya lah, ada apa-apa pun. Aduh. Okay. Kalau ada pemeriksa ni, awak kena hambat. Awak tiru saya. Oh, kacik banyak tiru aku. Aku pun tembok. Tak boleh fokus lah dia ni. Awak boleh tak jangan duduk macam tu? Tiga, dua, satu. Sabuk Dah beres. Satu salah, dia akan celak satu dekat mana-mana bahagian muka. Boleh eh? Ha. Soalan yang pertama. Baik. Okay. Jawapan dia adalah... Siapa yang tukar conteng muka ni? Si! Yang betul akan conteng yang salah. Oh, salah, Mac. Aku betul. Okey, Mac betul. Mac boleh conteng Fizi satu. Harap tu. Kasih, Mac. Okey, terus. Soalan nombor dua. Okey, yes. Jawapannya adalah... Mac betul, applying online. Fizi satu lagi. Saja je bagi cam. Terus ke soalan nombor tiga. So, kalau Fizi jawab apa, Mac? Inform. Yeah. Inform. Mac jawab apa? Inform juga. Yeah. Inform juga. Jawapan dia dua-dua betul. Inform. Wow, okey, Mac, kita tanya Mac dulu. Fizi jawab apa? Fizi jawab B. B. Kalau Mac Zura jawab apa, Ji? Dia macam tengah-tengah. B ke C? B. Okey, kalau itu kita ambil B lah, Ji. Ambil B lah. Dua-dua. How? Salah. Jawapan dia C. Nanti dulu. Sabarlah dulu. Sabar. Okey, soalan yang kelima. Jawapannya adalah C. Fizi betul, Mac. Boleh, cuba sikit. Okey, cuba. Mumpa je nak kata. Malah! Pejam mata! Mu pejam mata! Atas tu dia ada pie chart atau dalam bahasa Melayu apa, Ji? Pie chart. Carta. B. B. Yeah. Jawapan Mac? B juga. B juga. Dia tiru saya. Sorry. Aku siap dulu. Okey. Jawapan dia... Dua-dua salah! Okey. Aku dulu. Alright. Okay. Mek Zura jawab apa, Ji? Dia jawab giving advice. Giving advice. Ya, bagi nasihat saja. Fizi betul. Ya, itu dia. Saya rasa macam dia ada dua pilihan. Dah, awak cakap banyak lawan ni. Ambil. Okey, dah. Okey, baik. Okay. Nombor 8. Mek boleh calik Fizi. Yeah. Fizi salah. Oh, Mek betul. Okay. Mek betul. Saya nak macam mana kat awak, ya? Macam tu. Oh, lama. Dan ada dua lagi soalan. Sekejap, ya. Dua lagi soalan. Dan nombor 9, jawapannya adalah... Dua-dua boleh standby, dua-dua salah. Stupid. Nantilah dulu. Slow-slow lah. Apa pun ikut lorak. Mainlah kau aduh sikit. Okey. Macam tu. Oh, lo comel. Mempejam. Dangerous is... D. D. Yeah. Okey. Masuk, eh? Dua-dua masuk. Salah. Jawapan dia careless. Careless, dia? Okey, baik. Jadi? Mujur tak habis baca aku. Bola sekali. Bola busy tengok kena lah. Bola!